Sisa makanan adalah sampah dan tidak boleh dikitar semula. Ketepikan botol kaca, bekas plastik dan aluminium untuk dibilas sebelum dikitar semula. Bilas bekas-bekas kerana sisa makanan dan minyak akan mengganggu proses kitar semula. Kaca, plastik, kertas, tin, aluminium dan logam boleh dikitar semula. Jangan kitar semula sisa kotor, styrofoam, bateri dan serpihan kaca tajam yang boleh mencederakan orang. Pembalut makanan ringan adalah sampah dan tidak boleh dikitar semula. Sisa kotor atau berminyak adalah sampah dan tidak boleh dikitar semula. Sisa bersih boleh dikitar semula. Sisa kotor adalah sampah. Kutipan sisa kitar semula adalah tanggungjawab pihak JMB atau pengurusan bangunan bagi bangunan bertingkat atau komersial. Penduduk perumahan bertanah perlu meletakkan bahan kitar semula di luar tong sampah. MBPP dan MPSP akan mengutip sisa kitar semula dari perumahan bertanah setiap Sabtu 8 pagi hingga 4 petang. Sisa kitar semula anda harus diletakkan di tepi tong sampah sebelum 8 pagi.